Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini do, hari Rabu eh uh, 22 September uh, 2022 eh. Hari Khamis, maafkan saya. Hari Khamis eh. Dan uh, hari ini kita bersiaran di dalam uh, Facebook Live Pakatan Harapan di mana hari ini kita akan bincangkan tentang satu tajuk eh. Tajuk yang mana uh, tajuk ini uh, menjadi bualan hangat eh di kalangan khususnya uh, dari politik eh. Kekalahan PH di Melaka, Johor meyakinkan UMNO menang PRU 15. Ini satu persoalan saudara-saudara. Kerana apa? Kerana pada tahun yang lalu ketika pandemik beberapa pilihan raya negeri telah dijalankan eh. kita bermula di negeri Sabah eh. kemudian di, di Melaka, Johor dan juga Sarawak eh. dan hari ini di dalam kerusi hangat kita pada malam ini saya bersama dengan uh, tetamu iaitu yang berhormat Datuk Seri Syamsul Iskandar Mohd Akin Yang merupakan mantan Timbalan Menteri Industri Utama eh. Apa khabar uh, Datuk Seri? Baik Alhamdulillah sihat ya. Terima kasih kerana jemput saya Berseri-seri? Terima kasih Sudah makan? Sudah Alhamdulillah ya. Meyakinkan Meyakinkan? tajuk dia yakin kan ya yeah. <laughs> alright sudah <tuh> sudah sedia baik silakan alright baiklah um, saya ingin bertanya tentang uh, satu satu keadaan eh di mana hari ini amno uh, begitu yakin eh sangat yakin dengan apa yang berlaku sehingga mereka uh, berbincang tentang soal kuasa nak buat pilihan raya dan sebagainya tetapi eh kalau kita lihat uh, pada PRN Melaka uh, yang berlaku pada tahun yang lalu di mana uh, Yang Berhormat Datuk Seri juga uh, turut bertanding di kerusi Paya Rumput eh dan menyebabkan jentera penerangan Pakatan uh, Harapan, jentera penerangan keadilan ini hilang fokus dan hilang arah. Kenapa ia berlaku sebegitu ni eh, Datuk Seri? Baik, uh, saya fikir begini ya Dalam konteks pilihan raya um, Di peringkat negeri seperti mana yang sudah Zed sebut tadi Sabah uh, Kemudian Melaka, Johor dan Terakhir yang terkini Sarawak uh, Menarik ya kerana Kalau dilihat dari sudut AMNO dan juga Barisan Nasional itu uh, Mereka tidak bertanding di Sarawak Tetapi di Melaka dan Johor lah Yang dekat dengan kita sampaikan Presiden Amnu Babau ini menyatakan sanggup meredah banjir. Ya. Yeah. Punya dia nakkan pilihan raya itu segera eh. Yeah. Sampai hilang uh, rasional sampai hilang pemikiran yang waras. Ya. Yeah. Uh, beliau kena merasakan bahawa uh, Kalau lambat dia mungkin tak dapat bertanding kan? Lah. Yeah. Kena sedang berdepan dengan kes ya. Yeah. Uh, justru saya lihat bahawa Dalam konteks ini Apakah selepas pilihan raya negeri ini, AMNO yakin kalau kita lihat dari pandangan presiden beliau memang seolah-olah AMNO merasakan bahawa this is the best time to have an election kan uh, dan saya tidak fikir begitu ya eh, kerana kita lihat dua pilihan raya ini, negeri Melaka dan Johor ianya berlaku dalam keadaan pandemik kan? ya dan pandemik saya masih ingat lagi sewaktu kempen uh, pilihan raya Melaka itu uh, parti lalui proses yang panjang telah pun memilih saya menjadi calon walaupun sepatutnya bukan saya tadi di situ tetapi uh, seperti saya sebutkan tadi prosesnya panjang dan akhirnya keputusan yang muktamad itu dibuat uh, saya baru lepas kena covid ya uh, hmm. saya kena delta uh, waktu itu delta memang uh, sedang menyerang eh. ya jadi kita boleh faham eh, pola pemikiran pengundi terutamanya pengundi-pengundi yang di kawasan bandar hmm. Dan juga uh, Separa bandar ataupun suburban ini Dan justru kita lihat Peratusan keluar mengundi itu uh, Begitu kurang, begitu lemah Sekarang, ya. kerana saya percaya pada ketika itu Ketakutan rakyat untuk keluar mengundi Itu real, ya. dan sebab itu Kalau kita lihat, eh, pertama kali Di dalam sejarah politik Negara kita eh, Dalam sejarah politik negara kita, pilihan raya itu Tidak boleh kempen secara fizikal ya. eh, Pilihan raya Uh, dibuat secara uh, Lebih daripada digital Saya sendiri kena saman kena yeah. uh, ceramah di atas lori Walaupun depan tidak ada orang yeah. uh, Kerana takutnya eh, keadaan itu berlaku uh, Apakah ketika itu Perlu ada pilihan raya Pada saya kalau Waktu itu uh, TYT Melaka Mengambil sikap Seperti yang Pertuan agung untuk tidak buat pilihan raya yeah. Maka tidak akan ada pilihan raya sebenarnya Yang perlu ada hanyalah perubahan Kepimpinan, pucuk kepimpinan kerana Ketua Menteri pada ketika itu tidak hilang Majoriti dia kan Tetapi itu sejarahlah uh, Sama ada dalam pilihan raya itu Jentera penerangan sama ada peringkat parti KAD dan ataupun PH bergerak Saya fikir jentera penerangan Kita pada ketika itu Tetap meneruskan program-program kempen Saya masih ingat lagi oleh kerana Ianya bertanding atas uh, Gabungan Pakatan Harapan ya Uh, maka kita pernah mengajukan ceramah secara secara dalam talian ya saya masih ingat ceramah saya beri ceramah di dalam talian uh, kempen-kempen melalui uh, social media kempen melalui Facebook dan sebagainya itu dibuat dengan uh, begitu rancak oleh calon-calon ya uh, tidak ada calon yang saya ingat langsung tidak keluar di dalam Facebook ke di dalam saluran sosial media dan sebagainya semua calon itu keluar yang ditambah lagi adalah uh, ceramah pula secara di dalam talian yang dibuat pada ketika itu DAP uh, Jadi untuk kata bahawa jenta penerangan pada ketika itu lemah dan uh, tidak bergerak pada saya itu kurang tepat Kerana kita berjalan uh, seiring dengan uh, kempen yang cukup se sejuk pada ketika itu Kerana tidak ada perhimpunan-perhimpunan yang fizikal uh, itulah realiti politik pada ketika itu Jadi uh, pada saya uh, Apakah keadilan saja mendapat impak? Tidak ya. Uh, Amanah juga mendapat kesannya daripada pilihan raya negeri Begitu juga dengan DAP ya. Yang kita lihat berlaku penyusutan uh, adun ataupun calon-calon mereka yang menang uh, Amanah menang satu oleh Saudara Adli uh, Keadilan malangnya kosong Jadi realiti politik pada ketika itu menyatakan bahawa uh, Oleh kerana peratusan keluar mengundi itu cukup lemah Ketakutan rakyat itu adalah real Maka kita lihat peratusan keluar mengundi itu cukup memihak kepada pada barisan nasional Pada UMNO lah terutamanya Kerana UMNO pastinya mempunyai hard core supporternya 30 ke 40% Kalau semua mereka keluar Maka itu menyaksikan bahawa mereka menang 2.3 uh, Pada saya baguslah Kalau UMNO yakin dengan keadaan ya. itu eh. Untuk Pakatan Harapan Kita sedang bekerja sekarang ni untuk Menggalakkan orang ramai Keluar mengundi uh, Kalau kita lihat respon atau maklum balas Dari pimpinan Pakatan Harapan uh, Berkait tentang bersidang 3 Oktober Pemerintahan Belanjawan 7 Oktober dan uh, kemudian uh, akan ada perbahasan oleh ketua pembangkang Dato' Senan pada 10 hari bulan. Jadi kalau uh, Ismail Sabri ingin uh, mengikut langkah tahun 1999 di mana pada ketika itu Perdana Menteri Mahathir membentangkan belanjawan pada hari Jumaat dan kemudian membubarkan dewan seterusnya keesokan harinya. Maka berlakulah pilihan raya. Saya tidak fikir itu satu formula yang baik. Ya, seolah-olah kita membentangkan belanjawan dan kita uh, menggunakan belanjawan itu untuk kepentingan politik kita dan tidak serius untuk berbahas, untuk mendengar pandangan ahli parlimen dan sebagainya ya. jadi untuk itu tidak mungkin formula itu akan diambil kerana ianya akan menyusahkan negara. Kenapa saya kata menyusahkan negara? Sebab pada tahun 1999 kalau mungkin ramai-ramai rakan-rakan masih lagi ingat waktu itu ketika Belanjawan dibentang dan kemudian Parlimen dibubarkan Selepas daripada pilihan raya AMNO pada ketika itu mendapat uh, Kemenangan Dan akhirnya apa yang berlaku Selepas daripada pilihan raya itu uh, Standing orders Ataupun peraturan mesyuarat Parlimen terpaksa digantung Kenapa terpaksa digantung? Sebab biasanya Kalau ada sidang baru hmm. Agong mesti dipanggil Untuk meresmikan Tapi waktu itu Peraturan mesyuarat digantung untuk membenarkan perbahasan belanjawan dibuat ketika selesai dalam masa 4 hari disegerakan diluluskan. Jadi pada saya itu adalah satu pendekatan yang tidak bertanggungjawab. Ya. sebab tu saya yakin uh, saya melihat ramai uh, netizen terutamanya dan kumpulan-kumpulan uh, bukan kerajaan NGO termasuk juga pimpinan-pimpinan uh, di Lembaga Harapan menyatakan bantahan untuk membuat pilihan raya pada waktu bencana. Ya baik Datuk Seri uh, kita kembali tadi eh, berkenaan tentang pilihan raya belaka eh. uh, ada juga uh, di kalangan anggota-anggota uh, parti uh, yang uh, menyifatkan bahawa keputusan uh, Datuk Seri untuk bertanding itu adalah satu perkara yang tidak tepat uh, mengganggu uh, perjalanan uh, apa penerangan parti dan sebagainya mungkin uh, Datuk Seri apa sebenarnya yang berlaku ni uh? dan kemudian Datuk Seri pula kalah Ha, ya. kosong pula tu ya. jadi apa sebenarnya atau Datuk Seri boleh jelaskan sedikit undi bukan kosong kan ha, itu kena betul kan undi bukan kosong maknanya keadilan tidak kursi menang kursi itu kosong ha, kursi, maknanya keadilan tidak menang dalam ya. pilihan yang, yang lalu seperti sebenarnya yang saya sebutkan tadi cabaran kita adalah kita bertanding di kawasan-kawasan yang campuran ya. Ha? Hmm. mixed areas maknanya ada pengundi 60% Melayu 40% bukan Melayu hmm. kalau Melayu uh, semua keluar pun sekali Tapi kalau yang bukan Melayu ni Berhadapan dengan cabaran tidak mau keluar undi dan sebagainya Kerana bimbang faktor pandemik COVID dan sebagainya Juga pada saya dalam equation itu Tidak mencapai kemenangan eh. Namun saya bersyukur kerana undi Yang saya dapat itu dengan undi uh, Barisan Nasional itu tidak jauh Sekitar 3 ke 400 ya. hmm. uh, Saya fikir kalau ada sedikit push lagi Keberanian orang untuk keluar undi Saya fikir kita boleh dapat menang kawasan itu Tapi perlu diingat ya Kerusi Dun Pai Rumput ini dulunya dari Kerusi Bersatu hmm. Dan uh, pada ketika itu saya menjangkakan Pimpinan kanan bersatu uh, Naik presiden pada ketika itu kan. Right? beliau, uh, beliau sebagai naik presiden parti Yang uh, sepatutnya bertanding di situ Jadi saya yakin oleh kerana dia nak bertanding di situ Dia orang yang meninggalkan Pakatan Harapan Parti dia meninggalkan Pakatan Harapan Mekhianati Pakatan Harapan Jadi saya menjangkakan bahawa akan ada pertembungan yang yang baik, ya. mananya antara uh, saya mewakili keadilan calon daripada bersatu mewakili parti dan beliau punya jawatan yang tinggi dalam parti dan kita ada daripada barisan nasional juga seorang punya jawatan yang tinggi dalam pemuda. Jadi pada saya ini merupakan peluang yang baik ya, untuk kita menghidangkan kepada pemudi bahawa okey kita pernah ada insiden mereka meninggalkan uh, gabungan kita dan saya menawarkan diri untuk untuk bertanding apakah uh, uh, pemilihan itu satu pemilihan yang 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 salah, saya fikir parti keadilan telah membuat satu proses yang cukup uh, panjang untuk memilih uh, siapa calon dan kalau boleh kita recall balik, ingat balik, sewaktu pilihan raya Melaka itu uh, presiden keadilan dan juga Pengerusi Pakatan Harapan mengumumkan calon pada begitu saat-saat yang -saat akhir, jadi pada saya uh, itu dibuat dengan penuh teliti dan cermat namun apakan daya kita telah berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan kemenangan, tapi nampaknya pada ketika itu dengan pandemik dan sebagainya, ia tidak memihak kepada kita. Jadi, adakah kita akan uh, dipanggil mengalah? Pada saya tidak. Kita harus menggunakan pengalaman-pengalaman itu untuk mengorak langkah dengan lebih jauh lagi ke depan dan menyusun strategi supaya kita perlu menyediakan satu uh, apa dipanggil naratif kepada rakyat. Beginilah keadaannya. Kalau uh, sebahagian daripada mereka tidak mau. Ya. Kalau boleh. Kak Dato' Seri eh. Soalan seterusnya ni. Tak maaf saya tanya agak uh, saya nak tanya tentang soalan-soalan agak kritikal. Ya. Eh? Dato' Seri bertanding uh, menjadi ahli parlimen Hang Tuah Jaya uh, menang eh ya. uh, di sejak daripada 2013. Hmm. 2018 uh, Dato' Seri uh, mengekalkan kerusi tersebut. Jadi ahli parlimen Hang Tuah Jaya. Ya. Uh, PRU 14 Pakatan Harapan kali pertama eh melakarkan sejarah menang dalam pru 14 kemudian Datuk Seri dilantik menjadi uh, timbalan menteri industri utama. Hmm. selama 22 bulan Datuk Seri menjadi timbalan menteri. Um ada cakap-cakap uh, di kalangan ada uh, netizens ya. di kalangan rakyat ini bahawa um Pakatan Harapan eh khususnya dalam portfolio Datuk Seri ini gagal dalam menunaikan manifestonya. Jadi apa sudah jadi ataupun Datuk Seri ada apa-apa nak ulas berkenaan tentang hal itu? Ya, Kementerian Industri Utama ini ada satu kementerian yang lama eh. Kalau kita masih ingat Kementerian Industri Utama ini dahulunya paling lama kalau tidak salah saya dipegang oleh uh, mendiang uh, Lim King Ye ya. <coughs> Dan rupa-rupanya Industri Utama ini merupakan satu kementerian yang Menguruskan hasil Mahsul negara Sawit, uh, getah uh, Kita ada Lada eh, Kita ada koko Dan kemudiannya buluh dan sebagainya Menjadikan satu polemik pada ketika itu uh, Namun Saya ingin nyatakan begini eh. Di dalam manifesto Pakatan Harapan itu secara spesifik Tidak menjentuh Berkaitan tentang industri utama ini ya eh. Ha, kalau kita nak ambil dari segi aspek uh, khusus tentang kementerian datu utama yang saya diberikan amanah okey namun saya nak sebut begini ya kebanyakan daripada uh, manifesto ataupun janji-janji kita dalam pilihan raya yang kita hidangkan kepada rakyat dalam mana-mana kerajaan dalam mana-mana negara pun ya, kita mempunyai tempoh masa 4 ke 5 tahun untuk menyempurnakan janji itu Uh, sebelum pilihan raya misalnya kita menghidangkan beberapa komitmen uh, komitmen gabungan harapan dan pada ketika itu rakyat boleh menilai mana yang betul yang boleh meyakinkan mereka untuk memilih kerajaan. Sebab tu dalam dalam konteks ini uh, Zain uh, apabila kita hanya bertahan dalam 22 bulan. Hmm. Pada saya is not fair, tidak adil untuk menyatakan bahawa dalam masa dua bulan kita tidak tunaikan janji. Kita tidak buat apa yang uh, telah di, di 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 diberikan komitmen ataupun di, di, ditawarkan kepada rakyat. Dan pada saya ini merupakan biasalah musuh-musuh kita akan menyerang menyatakan bahawa oh kamu janji itu tapi tak buat dan sebagainya. Tapi mana-mana kerajaan di dalam dunia sekalipun, eh, Dalam demokrasi yang matang mereka memerlukan tempoh matang 4 ke 5 tahun untuk menyempurnakan janji-janji mereka Kalau saya lihat misalnya dalam konteks lebih mikro Melaka ya, Saya I'm proud to say saya, saya bangga untuk menyatakan Pakatan Harapan di Melaka Walaupun Melaka ni tak pernah ada di dalam uh, Senarai bahawa negeri itu boleh ditawan ya. Uh, jadi Tapi dari segi manifestonya, janjinya Kita telah menyempurnakan hampir 70% Daripada apa yang kita buat di dalam janji manifesto di peringkat negeri Melaka. Okey di peringkat pusat, yes kita belum mencapai sepenuhnya. Kerana kita berdepan dengan satu realiti politik yang menyakitkan iaitu ada kumpulan yang mengkhianati gabungan ini. Jadi adakah adil untuk kita katakan bahawa perkata harapan ini dengan segala macam gelaran ya yang pada saya rakyat mereka dapat menilai secara objektif apa sebenarnya yang kita tawarkan? Dan mereka tahu Saya yakin mereka tahu Dan ingin kita beritahu Pada setiap kali kita ada peluang untuk menceritakan kepada rakyat Dalam masa dua bulan kita dah achieve Kita dah berjaya capai uh, Paling tidak pun Perkara-perkara uh, yang kita janjikan 40 ke 50% Dan apabila kita uh, Menjadi pembangkang eh, Bila kita menjadi pembangkang jangan kita lupa Ada momen Selepas daripada Tan Sri Muhyiddin jatuh menjadi Perdana Menteri kita mempunyai ruang untuk menjalin atau memerangka satu memorandum persefahaman dengan kerajaan. Di situ kita masukkan lagi agenda-agenda yang yang belum sempat kita sempurnakan sewaktu kita menjadi kerajaan. Ya. Hmm. Uh, boleh saja uh, Perdana Menteri sekarang ini mengemukakan uh, satu tawaran yang ringkas kepada pakatan harapan. Tetapi tidak. Kita mengambil sikap untuk meletakkan beberapa perkara yang penting akta anti lompat parti misalnya telah pun dibentang dan diluluskan dan pelbagai lagi isu-isu yang lain ya dari peringkat awal tu kita minta kerajaan luluskan peruntukan tengok saya uh, peruntukan tambahan 10 bilion untuk membantu dalam kes covid dan sebagainya jadi maknanya dalam pemerintah kesepakatan itu ianya uh, diasak ataupun dipasak dengan janji-janji kita yang kita ingin hidangkan kalau kita menjadi kerajaan tetapi nampaknya kita dikhianati So dengan memerintah itu Rakyat boleh menilai Sebenarnya kalau kita menjadi kerajaan Tidak perlu pergi kepada memerintah persahaman Kita boleh buat banyak lagi ya? Untuk pastikan negara ini berada di landasan yang betul Jadi pada saya Kita terima beberapa kritikan rakyat Kita tahu dalam negara yang rencam ini Pelbagai kritikan datang dari pelbagai pihak Namun saya percaya bahawa ramai juga rakyat di sana yang waras yang rasional, yang melihat ini dari, dari segi objektif ya. uh, Dan mereka tidak mahu Ada lagi keadaan-keadaan bahawa ada kumpulan yang Kalau diberikan kepercayaan Mereka akan khianati dan lompat Justru dengan adanya undang-undang anti lompat parti ini Saya nak sebut secara terus kepada rakyat di luar sana Tidak ada lagi insyaAllah insiden Lompat dalam politik Malaysia Jadi kalau mereka keluar mengundi Katalah pilihan raya 17 ke, 12, 19, 11 ke 12-11 kalau nak ikut kegilaan Barisan Nasional untuk buat pilihan raya dalam keadaan begini Saya minta rakyat untuk memberi peluang sekali lagi kepada Pakatan Harapan Kali ini bagi kita 5 tahun, satu penggal Untuk memastikan agenda yang kita telah susun itu dapat kita teruskan sehingga berjaya Baik, sedikit, sedikit berkenaan tentang MOU Tadi Datuk Seri ada sebut eh, uh, Antara kejayaan MOU kita adalah di mana kita berjaya ataupun pakatan harapan berjaya uh, mengikat kerajaan eh. yep. Tetapi dari satu sudut yang lain, sewaktu awal MOU ni di meterai eh, ya yep. pada saya ingat dalam 14 September 2021. Uh, di mana keadaan ketika itu, rakyat ketika itu, khususnya kepada penyokong pakatan harapan, dia melihat bahawa MOU ni adalah satu bentuk uh, permulaan kepada kemah besar dan benda ni bukannya menjadi cakap-cakap di kalangan uh, rakyat uh, yang menyokong Pakatan Harapan ataupun hmm. anggota parti dalam komponen Pakatan Harapan malah sehingga uh, uh, pihak dari, dari kalangan uh, UMNO sendiri eh, turut uh, membincangkan tentang hal ini mungkin sedikit untuk ulaskan berkenaan tentang MOU ini uh, apa yang pasti memberi persoalan ini adalah uh, satu dokumen eh, yang memandu memandu beberapa asas hubungan antara kerajaan dan juga Pakatan Harapan Pakatan Harapan menjadi pembangkang kerajaan campuran pimpinan Mai Sabri ianya bercampur-campur dengan komponen-komponen yang lain kenapa MOU ini dimeterai ataupun ditandatangani untuk memastikan bahawa dalam keadaan kita mengurus negara pasca COVID ataupun sewaktu COVID ataupun dan juga pasca COVID waktu pandemik Incident-incident uh, Untuk uh, Menjatuhkan kerajaan itu tidak lagi berlaku ya. Sebab memorandum ini adalah memorandum yang ditandatangani Bukan untuk menyokong Ismail Sabri Tetapi ditandatangani dengan kerajaan Dan dengan Perdana Menteri Ismail Sabri Ya jadi kalau ada move yang lain dalam dalaman mereka. Sebab kita sering diasak dan diserang. Oh ini nampaknya pembangkang lebih minat untuk berpolitik dan sebagainya. Ha, tidak mahu untuk mengurus negara dan sebagainya. Jadi pada saya pada ketika itu memorandum ini ditandatangani untuk memastikan cakap-cakap itu tidak berlaku. Kita boleh saja untuk tidak tanda tangan apa-apa. Ha, biasa rakan-rakan ha, dalam Pakatan Harapan ni membangkang tiada peruntukan dan sebagainya itu itu biasa sudah kita lalui sejak 2008 dahulu kan jadi untuk dapat ataupun tidak dapat peruntukan itu bukan satu keutamaan ya tetapi in return eh, daripada apa yang uh, kita tandatangani ini kita nyatakan tadi beberapa perkara yang yang penting untuk memastikan bahawa kerajaan menunaikan atau melaksanakan perkara-perkara ini ya jadi pada saya uh, seperti yang saya sebutkan tadi akta inti lopak parti jangan dicampur tangan di dalam mahkamah dan sebagainya. Jangan hakim itu di hakim-hakim uh, di di, di uh, institusi kehakiman itu dicampuri di seperti mana yang dahulu. Jadi ini perkara-perkara yang kita gariskan di dalam memorandum ini untuk memastikan bahawa uh, apa yang ingin kita laksanakan dalam konteks negara ini dapat kita lakukan dengan betul dan dan tepat. Apakah hilang peranan kita sebagai bangkang tidak? Dalam memorandum itu dinyatakan Pakatan Harapan Boleh meneruskan tugas kita sebagai Pembangkang Jadi pada saya Kalau kita lihat dari sudut dokumen ini eh, Dokumen ini ini adalah dokumen politik Yang dalam suasana politik Malaysia Ianya agak baru Zai. ya, Agak baru Dahulu kita tak pernah ada tanda tangan dokumen ini kan, kalau cita-cita reflect, kalau kita reflect lah pandangan dulu, tetapi di negara-negara yang lain, itu biasa saya baru saja selesai menganjurkan di bawah uh, Biro Antarabangsa Keadilan, menganjurkan satu program uh, bersama para konsultan politik daripada Jerman yang datang ke sini, memberikan pencerahan dan pandangan mereka bagaimana untuk membina koalisi, gabungan uh, politik yang ampuh yang kuat untuk berdepan dengan Pilar 15 ini Apa yang mereka sebut? Mereka kata pengalaman dengan negara seperti Jerman ini Mereka mempunyai beratus-ratus muka surat perjanjian Untuk memastikan hubungan koalisi, koalisi ataupun gabungan itu uh, berjaya Jadi pada saya dalam konteks ini uh, Kita dah mula dahulu PRU 14 Ada dokumen Yang mengangkat beberapa isu uh, Saya masih ingat waktu itu Saya seorang daripada orang yang merangka draft perjanjian itu dan ditandatangani oleh Mahathir pada ketika itu dan Kak Wan selaku presiden dan pimpinan yang lain itu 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 pada saya sejarah kerana itu mulanya satu dokumen politik yang disepakati bersama dan kemudian ada pula memorandum persepahaman yang kita rundingi beberapa siri perundingan dan dapat satu dokumen politik dan saya yakin akan datang ini akan datang ini mendepani pilihan raya pasca pilihan raya pasti akan ada lagi dokumen-dokumen politik yang akan memandu pergerakan dan pembinaan negara kita Okey, Baik Datuk Seri Datuk Seri uh, merupakan uh, mantan Timbalan Menteri Industri Utama eh? ya. Dan uh, saya lihat uh, sewaktu itu Datuk Seri berada dalam kementerian uh, tersebut eh? ya. um, Kementerian Datuk Seri uh, dikatakan uh, Tenggelam dalam isu-isu seperti uh, Minum uh, minyak kelapa sawit tanam buluh dan perkara ini menjadi satu ejekan menjadi satu kemestian kalau ada nampak muka Datuk Seri di dalam social media perkara-perkara seperti inilah yang akan dibangkitkan di dalam komen dan apakah sebenar agenda kementerian Datuk Seri ketika itu sebenarnya Ya, saya lihat bahawa ini merupakan serangan segelintir Daripada pimpinan barisan nasional Yang cuba memusingkan fakta ya? uh, Isu minyak sawit uh, Ketika kita berdepan dengan Satu realiti yang menyakitkan Kerana harga sawit, minyak sawit itu jatuh Kita tahu bahawa harga minyak sawit ini Dia ada naik, dia ada turun ya? Dalam keadaan turun Apa yang kita nak lakukan Dalam keadaan naik pun bagaimana kita ingin lakukan ya? Jadi ada orang yang klaim bila kita kerajaan jatuh Tiba-tiba harga sawit naik Itu pada saya ujar yang paling bodoh kan? Kerana kita tahu urusan nak memastikan Urusan nak memastikan Minyak itu Minyak sawit itu bertahan pada harga yang sepatutnya Itu bukan satu kerja overnight Ataupun semalaman Saya nak nyatakan bahawa Dalam hal ini Apa yang kita cuba lakukan pada ketika itu adalah melakukan promosi Supaya rakyat dalam negara kita Tahu tentang khasiat minyak sawit terutamanya minyak sawit merah kan yang disebut oleh menteri pada ketika itu adalah mempromosikan makan minyak sawit yang warna merah yang mempunyai khasiat bersifat antioksidan ya. tapi tak pernah dibuat orang sebelum ni Ayolah, ah, kerana tidak tidak ada mana-mana menteri yang mempromosikan perkara ini macam kita minum minyak zaitunlah kita minum minyak zaitun orang minum minyak zaitun tu biasa kan kerana itu biasalah orang buat tetapi bila min, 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 minum minyak sawit merah yang warna merah itu yang mempunyai uh, antioksidan yang tinggi perlu kita promosikan dan dalam masa yang sama sebenarnya yang kita nak promosi itu adalah minyak sawit kita biarlah diguna oleh rakyat 100% kerana 100 tidak semua rakyat Malaysia menggunakan minyak sawit untuk urusan masakan mereka jadi ini kempen sayangi sawit Malaysia ni saya ingat tak ada lagi mana-mana kerajaan selepas Pakatan Harapan mempromosikan lokal produk sendiri kan? malah saya waktu sidang parlimen saya sedang tanyakan beberapa soalan antaranya produk hiliran sawit Toko Treno sampai sekarang kita lihat ada sedikit cabaran untuk melakukan sertifikasi bahawa ini merupakan uh, antioksidan yang cukup baik baik tadi disebut soal buluh menarik sebab saya masih ingat ketika beberapa ahli parlimen pembangkang waktu itu Barisan Nasional mencadangkan uh, mereka menyerang tindakan kerajaan untuk mempromosikan uh, buluh ya. ramai orang tak tahu antara airport terhebat di dunia tak silap saya di, di, di Sepanyol dibuat daripada buluh buluh mempunyai pun pasaran cukup besar tetapi yang mereka pusingkan fakta bahawa kononnya kita nak tebang sawit nak ganti buluh which is not true, tak betul yang kita ingin lakukan ialah memastikan ada produk baru ...selain daripada sawit, getah dan sebagainya... ...ada produk tambahan yang ingin kita promosikan... ...yang mana tidak dilakukan sebelum ini... ...baik... ...tetapi kita tengok... Uh, ...perangai dan... ...beberapa sikap... pembangkang waktu itu... ...oleh berasal nasional... ...yang mencadangkan misalnya ditubuhkan lembu... ...dengar tak... ...lembaga buluh Malaysia... ...kan... ...dalam parlimen dia sebut... ...minta apa pandangan kementerian... ...cadangan untuk menubuhkan lembaga buluh Malaysia alias lembu... ...ini pada saya cadangan yang cukup teruk lah kan Kalau kita serius nak membantu mempromosikan satu lagi produk uh, keluaran negara kita dari segi itu aspek tu dari segi mana uh, mananya janganlah kita gunakan perkara-perkara seperti itu malah saya jawab secara uh, jelas dalam parlimen ketika itu boleh tengok hansat dalam parlimen saya kata tak apa yang berhormat kalau cadangan yang berhormat untuk tubuhkan lembu saya akan cadangan yang berhormat jadi pengusir lembu yang pertama jadi saya kena jawab begitu untuk pastikan bahawa We are serious Kalau you jawab secara sindiran You serang secara sindiran Kita akan jawab secara begitu Jadi pada saya ketika Kementerian Industri Utama uh, Di bawah PH adalah satu kementerian cukup rancak dengan kegiatan Aktiviti Fokus untuk promosikan minyak sawit Membantu pekebun-pekebun kecil getah sawit dan sebagainya Dan paling tidak pun ada inisiatif yang jelas Untuk memastikan ada produk baru Yang akan kita angkat Untuk menjadi satu sumber ekonomi uh, Kepada negara kita Baik, ok saya nak bacakan antara komen-komen di dalam Facebook eh. Antaranya daripada Yusof Ahmad eh. Komen, UMNO jangan mimpilah nak menang PRU 15 Ok, kita tak tahu Komen uh, daripada Krishna, ni saya baca daripada YouTube eh. Janganlah terlalu yakin Selepas UMNO menyokong perasuah di negara Saya rasa rakyat dah mula bangun Baik, seterusnya Uh, dari Diego Man tak lanjut PH yang kuat berkempen sekarang ni dalam masa yang sama tak mau PRU diadakan slide yeah. dan satu lagi komen di TikTok eh TikTok live dari abang kaki like komen follow share ha ini dia suruh uh, like dan follow dia tak bagus bila PH dilihat lembik hentam government mail and dia dilihat perform bila laksana agenda PH yang desak oh. soalan daripada Facebook pun ada uh, toll free mana uh, ini daripada Ibrahim Hashim uh, PTPTN dah mansuh ke uh, ini antara uh, soalan daripada ada pada ada Facebook eh dan ada uh, mungkin uh, Datuk Seri mungkin boleh jawab kot ya saya saya menarik di tentang uh, pandangan di TikTok kan Uh, yang menyatakan yang saya fahamlah dari soalan yang cuba ditanyakan kena dilihat uh, kita uh, lembik lah eh. tak bagus bila PHD tak lembik hentam government mail eh. Uh, pada saya sekarang ini dilihat bahawa uh, berlaku serang menyerang eh? yang terbaru ni berlaku serang menyerang antara antara Ismail Sabri dan juga Tan Sri eh? Uh, yang menyebut tentang kerajaan gagal eh. Pada saya PH tak serang apa lagi secara maksimum eh. Tetapi Saya berpendirian bahawa Apapun yang berlaku di dalam negara ini Sekarang ini dipimpin oleh Perdana Menteri yang namanya Ismail Sabri Beliau harus bertanggungjawab Walaupun di dalam uh, Kabinet beliau itu Ada pelbagai parti Pelbagai gabungan eh menarik sebab di federal Perikatan Nasional bergabung dengan Barisan Nasional sebagai kerajaan. Di Melaka Perikatan Nasional jadi pembangkang. Kan? Di Johor Perikatan Nasional jadi pembangkang. Tapi di pusat mereka bergabung. Saya pun tak tahulah macam mana. Ini betul-betul tidur sama-sama. Tidur sama bantal tapi mimpi mimpi lain-lain, kan? Pada saya kita dalam PH harus konsisten. Kan? harus konsisten menjuarai apa jua isu yang berkaitan tentang rakyat saya sebutkan tadi, kita tidak dapat laksanakan dalam satu tempoh penggal yang secukupnya namun kita lihat ada ruang untuk memastikan agenda mempertahankan institusi yang mendukung demokrasi rakyat dan sebagainya itu harus kita lakukan dalam apa jua opportunity, apa jua pulang yang yang boleh kita lakukan. Jadi pada saya uh, kerja buat Pakatan Harapan sebagai pembangkang harus berkesan dengan menegur dan mengkritik kerajaan pimpinan Ismail Sabri dan itulah yang sedang kita lakukan sekarang dan saya minta juga pimpinan-pimpinan di dalam Pakatan Harapan uh, sama ada di peringkat negeri ya kita ada pimpinan Selangor dipimpin oleh uh, saudara Amiruddin Syari sebagai menteri besar kita ada pimpinan Pulau Pinang kita ada pimpinan di peringkat negeri Sembilan saudara Amiruddin harus memanfaatkan peluang-peluang ini untuk terus mengkritik dasar-dasar kerajaan persekutuan di bawah pemimpin naik semasa dan mengemukakan beberapa dasar alternatif program-program rakyat yang boleh meyakinkan misalnya saya tengok di Selangor pasal isu harga ayam dulu kan harga ayam tak boleh kawal Selangor okey buat program untuk uh, harga yang lebih murah untuk pastikan rakyat itu kebajikan dia terbela jadi pada saya ini satu perkara yang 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 yang, yang bagus ya Uh, ada juga yang bertanya tentang inovasi memperbagaikan kegunaan sawit sebagai jus eh. perlu disokong sebagai sedang industri sawit diorang proses jadikan gula lebih bermanfaat daripada buat kapal halimunan ya, ini kapal halimunan ini berujuk pada kapal LCS lah kan uh, belanja 6 bilion tetapi hangus uh, memang kapal hantu lah. uh, saya setuju bahawa inilah sebenarnya yang yang harus kita cerakin kan ya, eh. kerana di, di Malaysia ni kita mempunyai MPOB Malaysian Palm Oil Board Uh, yang mana satu badan sawit yang memastikan akan ada produk-produk hiliran yang kita buat kajian Yang boleh kita promosikan Kerana kita tahu sawit di Malaysia ini uh, bukan sekadar kita nak jual minyak saja Kita nak jual produk-produk hiliran Yang jauh lebih memberikan pulangan ekonomi kepada pemain-pemain uh, uh, tempatan kita kan, Yang boleh menjual Sampai uh, keluar negara produk-produk kita Jadi pada saya, ini merupakan satu pandangan yang baik Dan harus kita uh, laksanakan Baik, soalan daripada Facebook Daripada Ibrahim Hashim tadi Toll free mana, Datuk Seri? Ya PT-PTN dah masuk ke belum? Ya, ini satu momokkan yang sering uh, dibuat Oleh uh, Pembangkang pada ketika itu ya. Walaupun secara spesifik saya harus nyatakan bahawa Di dalam buku harapan Tidak dinyatakan secara spesifik bahawa Toll ini Kita akan hapuskan kan kita menyatakan bahawa ada strategi untuk mengurangkan dan memastikan agar tidak ada kenaikan saya tengok misalnya harga minyak sampai sekarang naik tidak harga minyak tidak naik kenapa formula yang digunakan oleh PH pada ketika itu ialah untuk tidak menaikkan RON95 begitu juga dengan PTPTN kita berdepan dengan satu realiti pada ketika itu yang uh, meminta kita untuk uh, melakukan penilaian demi penilaian dan saya sebutkan begini ya, dalam masa 22 bulan untuk merombak satu perkara yang merupakan peninggalan, legasi daripada perasaan nasional Ianya memerlukan satu tempoh masa dan perancangan yang yang yang, yang teliti Dan ini perkara yang ada isu-isu yang harus kita mengambil sikap uh, Lima tahun atau satu menggal untuk melaksanakan Ada perkara-perkara yang boleh kita laksanakan dalam waktu terdekat Jadi pada saya mereka boleh melakukan uh, serangan demi serangan Tetapi biarlah serangan itu mempunyai asas yang tersendiri saya percaya ramai kawan-kawan di netizen ini mungkin mereka pun tidak membaca sepenuhnya uh, buku harapan. Kan? Jadi saya cadangkan supaya boleh google, tengok balik buku harapan dan tengok dalam masa 22 bulan. Uh, saya fikir mungkin lepas ini boleh panggil rakan-rakan uh, yang uh, membuat analisa. Ketika dalam PH dulu saya masih ingat kita membuat penilaian bersama-sama dengan Jabatan Kerajaan untuk menilai apa lagi yang belum kita buat secara teliti. Jadi pada saya itu perkara yang harus lebih objektiflah dalam segi penilaian. Tapi saya ucap terima kasihlah atas pandangan uh, beliau walaupun dia ketawa. Kita tak kita, kita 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 dalam hal ini kita tak akan ketawa kerana kita betul okay. sungguh sungguh untuk melaksanakan. Baik, ini soalan daripada Facebook lagi daripada Kapten Khalifah. Kap hmm. Kapten B Khalifah, Kapten Besar Khalifahlah ni. 10 yep. tahun duk MP kat Melaka. Hmm. Tapi apa benda pun tak ada buat. Ini uh, hmm. Ni macam semua orang boleh buat Kalau awak nak bercakap pasal UMNO Atau parti lain hmm -mm. Tanya pada Presiden awak Kenapa sign MOU dengan UMNO hmm. Tak malu ke Sign MOU Lepas tu sembang pasal UMNO Oh dah memang kuat sembang je Engkau bro Haha okay. -ha, ya. Datuk ya, sebab Boleh ulas sikit Ya saya saya ucap terima kasih lah pada Kapten uh, Khalifah ni Saya ingat dia pun dia mungkin tak duduk kat Melaka lah Kan mungkin dia duduk luar kawasan kan sebab uh, untuk kata satu pun tak dibuat Saya ingat saya tak pernah ulas panjang Boleh pergi ke Facebook saya Syamduk Skanda Dan melihat sendiri kegiatan dan aktiviti yang kita lakukan Kita menjadi kerajaan pada tahun 2018 uh, Dan ketika saya menang pada tahun 2013 Melawan Ali Rustam, Ketua Menteri Kali kedua pun melawan Ali Rustam juga Kita lihat bahawa rakyat pada ketika itu Melihat bahawa keyakinan mereka Adalah kepada wakil yang ingin mereka pilih Wakil yang ingin mereka pilih itu bukan sekadar untuk saya sebutkan tadi buat projek-projek pembangunan yang visible Tetapi juga melaksanakan tugas mereka untuk membantu Mengurus kawasan itu terutamanya pengundi-pengundi dalam kawasan Pengundi dalam kawasan ini berbagai Ada mereka yang perlukan kebajikan Ada mereka yang perlukan surat sokongan Ada mereka yang perlukan uh, uh, bantuan uh, kebajikan dan sebagainya Jadi kita permudahkan dan itu dapat kita lihat uh, Terutama dalam konteks saya kerana ini merupakan serangan terus kepada saya Uh, dari pada 2013 undi yang saya dapat majoritinya 5000 2018 majoriti yang dapatnya 10000 jadi pada saya untuk menilai uh, majoriti itu sudah pastilah menjadi panduan untuk saya melihat mana lagi yang belum kita laksanakan namun saya ucap terima kasihlah pada kapten uh, Khalifah ini yang uh, mungkin terlalu emosi tetapi pada saya oleh kerana MOU ini kan uh, sebab diso tanya pada presiden kena sign uh, MOU dengan UMNO saya fikir dia MOU ni sign dengan UMNO ataupun tidak dia, dia, dia um... tidak sign dengan UMNO, dia betul saya mungkin tidak dia tak baca itu. MOU kan saya itu pun mungkin kesilapan kita dulu kita tidak publish sepenuhnya uh, MOU ini kan kerana MOU ini ditandatangani di antara uh, pakatan harapan dengan perdana menteri kan kalau tengok muka dimah tu tidak. Dalam, tidak. MOU. dalam MOU tu kan menandatangani bukan dengan UMNO bukan dengan UMNO kan kebetulan perdana menteri daripada UMNO En, kan? uh, tapi apakah dia mewakili AMNO tidak? Dia mewakili ketika itu kerajaan gabungan yang dalamnya ada AMNO, ada PAS, ada bersatu dan sebagainya. Kenapa perkara ini dibuat? Kerana mereka merasakan bahawa bimbang uh, beberapa, beberapa, beberapa perkara yang penting, misalnya belanjawan tidak boleh diluluskan. En, kan? uh, kalau itu berlaku maka akan berlaku satu lagi krisis di dalam negara kita. Dalam keadaan negara waktu itu mengurus pandemik. Ya? Jadi Pembangkang perlu dilihat sebagai pasukan yang bertanggungjawab Memberi, uh, bersetuju untuk memasuki Memorandum Persepahaman Dia bukan satu perjanjian tetapi Memorandum Persepahaman Dengan isu-isu yang jelas Isu-isu okay? ini mereka perlu laksanakan Kalau tidak kita akan tarik uh, Bantah Memorandum ini Jadi pada saya uh, Hal itu Harus dilihat dari sudut yang positif Kepada rakyat dan negara yang sedang waktu itu berjuang Bergulat untuk melepasi daripada cabaran-cabaran Sama ada ekonomi, politik, uh, sosial, pasca pandemik dan juga kesihatan Jadi let's be fair lah dari segi ya. aspek itu kan? Baik Datuk Seri, uh, retretan daripada soalan daripada Kapten tadi ya. Saya ada satu soalan eh. Jika pilihan raya uh, diadakan pada musim banjir ini, musim tenggejuh ini ya. Dan Melaka juga tak terlepas daripada uh, musibah banjir ini uh, tahun yang lalu saya ingat Melaka ni pun uh, airnya naik juga eh ya. uh, terjejas juga kan ya. dan uh, ketika uh, Sekiranya uh, berlaku pilihan raya dan uh, datuk sri merupakan ahli parlimen uh, ahli parlimen dari Melaka Hang Tuah Jaya ni, adakah uh, pimpinan khususnya datuk sri lah termasuk datuk sri dan juga pimpinan pakatan harapan Melaka ni bersedia untuk berdepan pilihan raya um, dan mempertahankan kerusi yang dimenangi oleh pimpinan pakatan harapan termasuklah kerusi yang dimenangi oleh datuk sri uh, di parlimen hang tuah jaya. Ya, saya fikir kalau berlaku pilihan raya kita tidak punya banyak pilihan. Kita terpaksa uh, menjalankan tugas sebagai kalau saya dipilih sebagai calon, tentulah sebagai calon untuk pastikan bahawa rakyat mendapat maklumat dan kemudiannya keluar mengundi dan memberikan undi sekali lagi kepada Pakatan Harapan atau dalam konteks ini, keadilan namun pada saya amat malanglah dan amat tidak bertanggungjawab untuk mana-mana kerajaan di dalam dunia ini melaksanakan pilihan raya dalam tempoh mereka punyai waktu yang berbaki hampir setahun lagi Kenapa harus tergesa-gesa nak melaksanakan pilihan raya? Tadi ada soalan yang menyatakan bahawa nak pilihan raya tapi dah mula kempen tapi tak nak pilihan raya. Kan? Apakah kita harus bersifat dingin dengan kata-kata dan cakap-cakap Perdana Menteri bahawa oh pilihan raya tak lama lagi. Sebagai sebuah parti politik kita harus bersedia. Kita harus menggerakkan jentera, kita harus Uh, turun ke bawah Dan kita lihat bagaimana sekarang ni Datuk Sri Anwar sebagai pengusuh PH Dan pimpinan-pimpinan PH yang lain Turun ke seluruh uh, Pelosok negara untuk memberikan Syarahan dan maklumat kepada rakyat Kerana selama 2 tahun Zeng, Program himpunan rakyat ini Rapat mega sebagainya ini tidak berlaku Kerana pandemik Jadi kita harus mulakan Untuk uh, menjayakan misi kita ni Sebab tu kepada saya uh, Yes Setuju Bahawa kita memulakan kempen Betul kita minta PRU jangan dilakukan tetapi kalau kita punya kerajaan yang tidak bertanggungjawab ataupun suara-suara pimpinan di dalam parti kerajaan sekarang yang tidak bertanggungjawab untuk melaksanakan pilihan raya dalam waktu bencana apakah daya kita? kita terpaksa melaksanakan visi ini, namun saya harap ini ramai yang mungkin kurang jelas ya, eh, Perdana Menteri boleh bagi nasihat kepada Pertuan Agong tetapi yang Pertuan Agong memegang kunci untuk membubarkan Dewan rakyat dan di peringkat negeri-negeri, raja-raja, eh, sultan dan uh, yang tuan dan sebagainya, ya, jadi saya harap uh, raja kita mempunyai kebijaksanaan yang tersendiri untuk memastikan agar menolak mana-mana nasihat, termasuk nasihat Perdana Menteri sekalipun untuk mengadakan pilihan raya dalam konteks ini kerana semua kadang senang bersiap sedia saya baru dapat laporan meteorologi bahawa dalam kawasan Hantar Jaya itu antara kawasan yang hotspot kalau berlaku hujan Sekarang baru-baru ni pun saya turun uh, ke kawasan uh, Kerana musim hujan ribut Banyak bumbung yang tercabut dekat 20 rumah uh, Dan itu baru aspek ribut hujan Belum lagi bencana yang menenggelamkan kawasan Kawasan saya pernah uh, tenggelam sampai paras pinggang dan sebagainya Dan ini tentunya mengesankan Dan kita tahu bila banjir letak di mana? Di sekolah Pilihan raya nak buat kat mana? Di sekolah jadi bagaimana kita boleh benarkan kerajaan? Bagaimana? Saya tak lah kenapa kerajaan boleh benarkan perkara ini berlaku. Jadi saya yakin uh, Perdana Menteri Ismail Sabri tidaklah sebodoh itu untuk buat <goda> pilihan raya sewaktu bencana, kan tak? Uh, namun mungkin dia ditekan oleh beberapa kerat pimpinan yang sedang berdepan dengan kes mahkamah. Saya fikir kepentingan negara itu harus lebih utama daripada kepentingan parti uh, saudara, saudara Perdana Menteri. Harap beliau dengarlah. Ya. Baik, saya bacakan semua komen eh, di Facebook yang tarik daripada Jeffrey Abdullah PH Perintah Agenda Utama Tangkap Orang Bukan nak bantu rakyat Tangkap diutamakan rakyat di belakangi Mak Datuk, Datuk Seri Mungkin boleh ulas sikit Tangkap perasuah memanglah <laughs> kan? Takkan tak nak tangkap perasuah Kalau kita tidak tangkap orang yang melakukan penyamunan dan perampokan dalam negara kita kita tak akan dapat mencipta sejarah eh? bahawa orang yang benar-benar uh, diberikan amanah sebagai menteri kewangan, perdana menteri kan dia sumbat di dalam penjara takkanlah kita sebagai rakyat nak biarkan tak apalah dia perdana menteri so dia nak bagi dia samun berapa banyak nak suruh dia samun kalau dia tanggung tak apa kan nah, ni kita dengar pula dia dah masuk rehab nah, itu pun satu isu saya ingat kita boleh syarah lagi lepas ni lah kan jadi merpati, merpati. Ah, uh, merpati kan. Kod ni merpati. Kemudian dibanding pula dengan Datuk Sianua. Oh, kenapa Datuk Sianua dulu boleh berada di rehab? Datuk Sianua dah masuk penjara berapa lama kan? Ini baru masuk 2 minggu dah macam-macam sakit. Saya tak tahu nak rehab apa untuk Datuk Sri Najib ini. Dia bukan patah tangan. Dia bukan patah kaki. Dia mungkin patah hati. Nak patah hati nak rehab macam mana? Jadi pada saya perkara ini, let's be real lah. Be fair kepada banduan bandun yang lain. Statusnya adalah status banduan. Jadi kalau katalah dia perlukan uh, minuman stabak, Caramel Macchiato, kita boleh hantar setiap minggu, tak ada masalah. We don't go to rehab. Kerana dia bagi signal yang salah kepada banduan-banduan yang lain. Kenapa ada dua cara kita layan banduan ini. Baik, tentang uh, tangkap diutamakan rakyat di belakang. Pada saya, kita tidak membelakangkan rakyat. Kalau kita lihat agenda-agenda, sewaktu dalam Pakatan Harapan dulu, dari segi pemerkasaan ekonomi, uh, dari segi belanjawan, dari segi Uh, bagaimana kita berhemah dalam perbelanjaan kita kan itu satu perkara yang uh, sesungguhnya dapat uh, memastikan program-program kebajikan kita berjalan dengan baik kan? misalnya program peker yang dibuat oleh uh, menteri kesihatan waktu itu Datuk Seri Dr Zul kan membantu rakyat kan kita ada program ais suri kan yang yang dibuat oleh uh, yang amat berhormat Wan Aziza Datuk Seri Dr Wan Azizah jadi ini semua merupakan rakyat itu sebagai agenda utama kan. Takkanlah setelah puluhan tahun kita syarah tentang kebajikan rakyat Bila kita mendapat peluang menjadi kerajaan Kita membelakangi rakyat Itu pada saya kita gila lah Kita tidak honest dengan Tidak jujur dengan diri kita Saya boleh syarahkan satu hari satu malam Apa yang kita lakukan untuk memastikan rakyat itu terus dibela Alright uh, Saya bacakan komen di Youtube pula Daripada Awan Karma eh. yeah. Punca UMNO menang di PRN Melaka dan Johor yang lepas yeah adalah pengundi-pengundi yang bekerja di Singapura yang tak balik kampung untuk mengundi. Hmm. Eh, betul ke? Ke memang dia tak nak undi PH? Datuk Seri, silakan. Ya, saya setuju bahawa ketika itu kita berdepan dengan pandemik. Daripada Singapura memang tidak boleh balik ke Melaka dan juga Johor. Jadi pengundi-pengundi bukan sekadar di Singapura tapi di luar. Kalau dahulu waktu pilihan raya lepas kita saksikan pengundi daripada seluruh negara. Ya seluruh dunia, maaf ha, seluruh dunia balik dan melaksanakan misi mereka untuk mengubah kerajaan. Saya insya Allah waktu terdekat sebagai pengurusi diberi uh, diberikan amanah yang baru sebagai pengurusi Biro Kelab Antarabangsa, kita, kita sedang susun sekarang ni untuk membuat program-program yang uh, bersifat uh, uh, himpunan yang akan menghimpun ke rakyat Malaysia di luar negara. Kan? Kerana mereka di luar negara ni, mereka ada punya pengalaman, mereka ada punya idea, mereka punya uh, sumber mungkin sebagian daripada mereka nak berikan pandangan kalau jadi kerajaan ni bagaimana apa program dia, apa cadangan dasar yang harus dibuat oleh kerajaan yang baru oleh PH dan sebagainya kan, jadi perkara-perkara ini harus kita sambut dan dijadikan sebagai satu rujukan atau panduan untuk pimpinan kita memastikan kali ini kita hidangkan kepada pengundi, dasar gerak kerja, program Pakatan Harapan yang boleh dilaksanakan dan boleh meyakinkan rakyat dan juga pengundi Alright, uh, saya bacakan di Facebook pula Daripada Y. Kuang Lok Dumno tentu yakin Dumno, Dumno ni amno lah ni kot ya. Sebab mereka hanya perlu main isu di AP China Sudah boleh dapat sokongan Melayu Demikian juga PAS Lipan PAS Lipan ni apa? <laughs> saya tak tahu, PAS Lipan ni parti baru kot hmm. Masalahnya, macam mana PH dapat yakinkan Melayu bahawa Musuh rakyat terutama adalah rasuah Resis dan religion ekstremis Mukecek siapa masuk Islam Datuk Sri silakan Ya soal uh, yang dibangkitkan itu adalah satu pandangan yang uh, Pada saya mempunyai asas ya, eh, Kerana uh, di kalangan pengundi-pengundi Melayu ini Kerana kita mempunyai lebih kurang dalam 60% pengundi-pengundi Melayu Kalau nak kira demografi Malaysia secara keseluruhan 60 ke 65% Jadi rencam kehendak pengundi-pengundi Melayu ini rencam Ada yang yang merasakan bahawa rasuah merupakan isu utama ya. Uh, tetapi ada juga yang merasakan bahawa agama itu menjadi keutamaan mereka, kan? Namun setelah mereka melihat PAS menjadi kerajaan, Ini mungkin sebut PAS depan ni PAS lah. Oh ya, yeah. kan? PAS, PAS menjadi kerajaan. Uh, oh. maka mereka melihat sini tentang watak dan karakter pimpinan-pimpinan PAS yang berada dalam kerajaan, ya. Bahawa ini kita semua adalah PhD Kapil yang oleh Tok Guru saya pun tak tahu nak sebut Tok Guru tidak tetapi Tan Sri lah saya guna kata rasmi Tan Sri Tan Sri kan? Datuk Sri Tuan Guru Tan Sri Hadi Awang kan Presiden PAN mengkafikan semua kan jadi ini politik lama lah Zain kan? Uh, takkanlah kerana kita berbeza pendapat habis semua kita kape tak kena tu kan jadi saya melihat orang-orang Melayu pun ada sentimen yang berbeza tentang perkara ini uh, racist yes ada juga mereka yang merasakan bahawa uh, Malay first kan Malaysia 2. Malaysia tu yang yang second nation second. Tapi saya nak sebut begini ya. Saya selalu memberitahu kepada kawan-kawan saya Melayu, Cina dan India dan sebagainya. Kenapa dalam jata negara kita ada dua ekor harimau yang mempertahankan apa? Bawah tu. Kata-kata itu, bersekutu. Bertambah mutu. Mungkin ramai kita dah lupa. Bersekutu tu kalau kita semak dalam kamus Dewan, apa dia? Bersekutu tu bermaksud bekerjasama. Bersama-sama bertambah mutu kenapa digunakan perkataan bersukutu yang digagaskan oleh bapa kemerdekaan kita kerana pada ketika itu realitinya ada orang Melayu, orang Cina dan orang India yang diminta untuk bekerjasama agar bertambah mutu negara tapi kalau kita ambil jalur yang uh, resis ataupun perkawaman yang terlampau saya tak kata bahawa tak boleh nak pertahankan hak dan kehendak orang Melayu kita dalam perkataan harapan jelas hak istimewa orang Melayu dipertahankan Raja-raja Melayu dipertahankan. Jadi yang itu pada saya tidak ada isu lagi. Kan? Sudah dijelaskan setiap kali dalam program-program ceramah kita. Hak istimewa Melayu, Raja-raja Melayu dipertahankan. Jadi tak timbul isu. Namun, mereka yang melampau, maknanya tak boleh langsung. Kaum-kaum lain ini mendapat uh, ke uh, keistimewaan sebagai warga, sebagai rakyat Malaysia. Ha, sebab tu saya, saya ingatkan kepada rakan-rakan pendengar di sana termasuk diri saya sendiri bahawa dalam negara kita, kita punya ijata yang kita sampaikan sebut bersekutu, bertambah mutu bersekutu itu maksudnya bekerjasama dengan kaum-kaum yang lain baik, alright ini ramai yang komen ni hmm. saya baca soalan yang ya. saya pilih ataupun yang sesuai soalan dari Siti Siti Farihah Zonol daripada Facebook ya. Assalamualaikum Datuk Seri saya ingin mohon pencerahan Datuk Seri mengenai barisan pembangkang dan barisan kerajaan. Mengapakah ramai komuniti ataupun rakyat sering melihat Pakatan Harapan ini lebih bijak menyandang sebagai pembangkang berbanding dilihat kurang cedek memikul tanggungjawab di barisan kerajaan? Yep. Adakah faktor tempoh memegang kerajaan 22 bulan sahaja mempengaruhi kenyataan di atas ini? Mohon penjelasan. Terima kasih Datuk Datuk Seri. Ya, ini soalan-soalan yang baik ya. Karena uh, kita tahu tugas menjadi pembangkang ni senang. Kalau orang tanya apa tugas pembangkang, bangkang jelah. Kan? Jadi apa je yang nak dibangkang, bangkang. Tak ada masalah. Apa tugas menjadi kerajaan? Ah ha, ini yang jadi masalah. Rumitnya apa? Rumitnya ialah kita baru saja mengambil alih sebagai kerajaan baru, ya. Kan? Tetapi di kalangan sistem kerajaan itu ya, kita mempunyai kaki tangan kerajaan, kita menyebut pegawai kerajaan Ada pegawai yang tinggi, ada pegawai yang rendah Ada sistem yang telah pun uh, Biasa Bagi barisan nasional Yang telah menjadi kerajaan sejak mereka ha, Sudah pastilah perlu ada penyesuaian Sebagian mungkin di kalangan uh, Kaki tangan kerajaan Mereka dahulu mungkin hak kor menyokong UMNO dan barisan nasional Sekarang ni mereka nak kena buat adjustment untuk menyokong kerajaan PH ya. Saya tidak ambil contoh yang jauh Contoh saya je Sebagai Timbalan Menteri tugas saya adalah untuk menjawab isu-isu di Parlimen Dan juga mengurus industri utama bersama-sama dengan Menteri waktu itu yang berhormat Teresa Kok Baik Saya ketika hadir dalam Parlimen peringkat awal menjawab soalan-soalan Parlimen Siapa yang sediakan jawapan itu? Kebiasaannya pembuai kerajaan Jadi mereka akan sediakan jawapan yang sama Zek Jawapan pada pimpinan UMNO dulu sejak merdeka Bila kita jadi kerajaan dia akan sediakan jawapan yang sama Kan? Jadi bila saya menjawab soalan itu Dihidangkan pula pada pembangkang Walaupun dibawa jadi pembangkang Dia dah lama jadi kerajaan Dia tahu jawapan ini tak betul Jadi itu menimbulkan masalah kepada kita Namun adakah kita ikut? Sebenarnya tidak Kemudian kita belajar dan lalui pengalaman-pengalaman itu Dan kita perbaiki along the way Sebab itu pada saya Soalan yang cuba di Ataupun tema Ataupun maudhuk yang cuba disampaikan oleh Saudari yang bertanya tadi adalah apakah dilihat menjadi kerajaan ini kita PH jadi bodoh? Tidak. Kan? Tapi kita harus berpijak di bumi yang nyata bahawa kerajaan pimpinan Pakatan Harapan itu bukan sekadar parti politik dan pimpinan politik PH tetapi didukung oleh satu sistem kerajaan yang telah sejak merdeka mereka menyokong hanya satu iaitu kerajaan Malaysia Nasional. Jadi perlu masa yang munasabah bukan saya kata maknanya jadi alasan tidak perlu satu masa yang munasabah untuk memperbetulkan sesuai dengan hasrat dan impian kerajaan Pakatan Harapan. Kita tengok pengalaman 2008 Selangor. Ya, berlaku perubahan. Kita tengok bagaimana. Bagaimana Tan Sri Khalid Al-Arham waktu itu menggunakan segala pengalaman beliau untuk memastikan agar uh, pentadbiran Selangor berjalan dengan baik. Saya masih ingat waktu itu lembu pun bagi lembu 2008 itu pun rupanya salah. Dia tahu oleh SPRM. Sampaikan saya terpaksa sebagai ketua muda waktu itu Bawa lembu tu ke pejabat SPRM Kena tunjuk bahawa marahnya rakyat Isu lembu sekalipun menjadi Satu isu kerana uh, Beberapa kerat kalangan tangan kerajaan waktu itu Merasakan bahawa oh kita mesti jatuhkan uh, Kerajaan baru ini Jadi pada saya itu biasa Saya tidak ma Tidak mahu Mengambil forum ini untuk bash Ataupun membidas uh, Keseluruhan tangan kerajaan Sebahagian besarnya bagus kan. Tapi ada dua tiga uh, Orang kata apa nila Ha, dua tiga titik nila ni yang merosakkan susu ya. sebelanga. Datuk Seri tadi cerita pasal lembu SPRM, saya masih ingat agak lupa eh kisah tu. Mungkin Datuk Seri cerita sikit. Ya, kisah 2008 tu kerana uh, al-rahmatul zakit sebagai menteri besar dia bagi peruntukan lembu korban. Hmm. Di luar daripada Selangor. Mhm. Okay. So itu dilihat maknanya menyalahgunakan kedudukan beliau sebagai menteri besar. Oh, di luar Selangor. Di luar Selangor. Ya, Tentang ya. itu tak silap bagi ke kawasan parlimen beliau Bandar Tun Razak Kalau tidak silap saya lah Jadi Bandar Tun Razak ahli parlimen beliau Beliau nak bagi lembu As capacity sebagai menteri besar Tak semesti guna duit kerajaan Mungkin guna duit beliau dan sebagainya Tapi itu dilaporkan Oh Rasuah apa lembu hmm. Ya tak Bandingkanlah rasuah ni penyelewengan ni Harus benda yang Betul-betul dilaksanakan Menyalahgunakan kedudukan dia sebagai Menteri besar Tapi oleh kerana itu dimainkan Dimomokkan Kena ada lah mereka yang datang ke uh, Apa ni Ibu uh, ke pejabat kerajaan negeri Selangor kan Dan kemudian di, di, di lagi budaya itu dengan Beberapa pimpinan UMNO, Perasaan Nasional Sampai bawa jenazah, van jenazah, bawa baldi dan sebagainya kan uh, Maka saya waktu itu sebagai ketua muda Saya merasakan takkan lah Lembu korban ini nak jadikan isu Jadi memaksa saya membawa tiga ekor lembu kan Masuk dalam pejabat SPRM di uh, di Selangor pada ketika itu Pada tarikh hari pertama uh -huh. image SPRM tu ditukar dulu panggil BPR uh -huh. kemudian ditukar kepada SPRM uh -huh. pakai ada pakaian seragamnya uh -huh. hari pertama dilancarkan pakaian tu hari itulah saya bawa tiga ekor lembu dan saya turunkan dekat pejabat SPRM betul. nak memberikan message kepada SPRM siasatlah benda yang betul habis, kan? habis apa kena-mena lembu tu tiga ekor tu dibawa ke SPRM itu protes saya lah Oh. Kan di lembu pun nak ni saya bawa lembu saya lembu ni tanya lembu ni betul ke dia dia, dia apa ni uh, yalah kadang-kadang kita harus layan watak orang berpanggil lembu ni dengan tunjukkan betul-betul uh, apa ni haiwan itu. Jadi pada saya uh, itu pengalaman saya sedikit lah kan untuk untuk sebagai waktu pemimpin ketua muda. Jadi itu orang kata political stand. Yes, kerana kekecewaan kita kepada uh, isu yang terpaksa kita lalui uh, peringkat awal kita menjadi kerajaan dahulu di Selangor. Namun sekarang dah Alhamdulillah getting better, bertambah baik uh, kita Merasakan bahawa uh, Menteri Besar menjalankan tugas dengan baik dan uh, kita tengok ekonomi bertambah baik dan harap program-program ini dapat diteruskan dan pengundi akan dapat peluang sekali lagi kepada, kepada Kerajaan Perkataan Harapan di Selangor di uh, Pulau Pinang dan tentunya di Negeri Sembilan. Baik saya mungkin boleh bacakan soalan di Facebook lagi eh. Oh, Apailah yang ya. bertanya, yang nak bertanya ni memudahkan ataupun meringankan beban saya Sebab selaku moderator ni. <laughs> daripada uh, Rayyan Aki. Ini daripada Facebook ni. Isu 1MDB serta Najib Razak adalah menjadi haira utama Kempen-kempen PH. Oh ni satu persoalan. Ya, pada saya isu 1MDB ni uh, akan berterusan <coughs> kita peringatkan kepada rakyat bahawa isu ini telah menyebabkan perbandaran negara itu terpaksa melangsaikan hutang-hutang yang tertunggak ya kerana kita tahu hutangnya cukup banyak dan bukan sekadar itu uh, bukan sekadar hutang ya. kita harus bayar bunga juga jadi this is inherit kita mewarisi legasi yang terpaksa ditanggung jadi adakah ini menjadi kempen uh, saya fikir ianya akan dijadikan peringatan dalam ceramah-ceramah dan syarahan-syarahan kita bahawa the, kalau kita masih lagi kekal memberikan sokongan kepada kerajaan yang mencipta WNDB ni. Ha, jadi sudah pasti akan ada ciptaan-ciptaan baru yang bersifat kreatif untuk uh, dalam istilah ultimate sakau sakau sakau. Jadi yang ini harus kita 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 hentikan. Baik, apakah eh uh, uh, ya uh, lagi soalan daripada Vincent Cheng. Okey. Oh, PRU 15, adakah YB yakin akan menang di Melaka? Yap Berapa kerusi PH target menang pada PR15 dari Negeri Melaka? Hmm, susah ha. nak jawab soalan ni. Jawab, jangan tak jawab. <laughs> Saya harap bahawa pengundi-pengundi di Melaka akan terus memberikan sokongan kepada Pakatan Harapan. Kerana kita tahu bahawa dari segi aspek kerja, aspek tumpuan kepada pengundi dan membantu rakyat itu sudah pasti jauh bezanya dan kerajaan PH di Melaka dahulu melaksanakan pelbagai agenda di bawah kepimpinan Sedora Abdul Zahari Untuk pastikan kebajikan rakyat itu dijaga, program-program rumah Rumah yang kepada rakyat itu dibuat dengan baik dan sebagainya Dulu kalau ada masalah kebajikan boleh terus hantar orang terus ke, ke Jabatan Kebajikan Tidak seperti sekarang kena dapat kelulusan YB dan sebagainya Jadi menyusahkan rakyat Jadi pada saya saya harap uh, nilai saya insya Allah kalau diizinkan Allah dan diberikan kebenaran oleh pimpinan nilai saya dari segi kerja yang saya lakukan dan kalau kerja saya lakukan itu baik dan uh, sendiri boleh lihat Seratus terus live sekarang ini dalam Dewa Rakyat isu-isu yang saya bawa dan sebagainya perkara yang saya cakapkan, perkara saya hujahkan dan juga pimpinan yang lain ya kita dahulu menang 4 kita ada mencapai kemenangan di Hang Tua Jaya kekalkan kemenangan kita dapat Uh, kursi baru di tangga batu uh, kita menang baru di Alor Gajah dan kemudian MP itu meninggalkan mengkhianati kita dan uh, kita kekalkan kemenangan di Kota Melaka jadi dua kursi parlimen dikekalkan dua kursi parlimen adalah kursi baru. Jadi saya harap empat kursi parlimen PH itu dapat dikekalkan dan mudah-mudahan kalau kena dengan kerja kita tersusun mungkin kita boleh tambah satu lagi kursi Namun asasnya ialah empat kursi parlimen itu kita harap rakyat Melaka terutamanya pengundi-pengundi baru umur 18 yang telah boleh mengundi sekarang ini secara automatik ayuh keluar mengundi berikan sokongan anda kepada Pakatan Harapan tengok bahawa dalam Pakatan Harapan kita punya pimpinan di peringkat atas sekarang Datuk Seno berada di Bangkok baru -baru ini, tadi saya lihat beliau bercakap di foreign correspondent cakap dengan media-media asing di di Bangkok punyai pengiktirafan antarabangsa. Ah uh, begitu juga dengan pimpinan-pimpinan yang lain ya. Jadi biar ini menjadi trademark kita dan kita letakkan sekali sekali lagi untuk berikan sokongan kepada kepada Pakatan Harapan. Baik, eh saya nak bacakan lagi soalan daripada Facebook boleh eh? Boleh. Saya ambil last takut banyak sangat ni. Yep. Saya ambil daripada okey, saya pilih jap daripada Awe Tumasik. Mm. oh, Assalamualaikum Datuk Seri Samsul dan Tuan Zack. Oh, Waalaikumsalam saudara. <laughs> Amno sekarang semakin yakin kerana warisan dan bersatu berpisah dari PH. Kemudian bersatu berpecah kepada tiga kelompok. Muhyiddin, Tun dan Syed Sadiq. Masing-masing membawa hala tuju sendiri dan menerajui parti masing-masing semakin meyakinkan AMNO lagi apabila kesemua parti-parti pembangkang tidak mahu bekerjasama. Mungkin sokongan kepada PH semakin lemah walaupun mungkin jumlah keseluruhan penyokong pembangkang lebih ramai berbanding dengan AMNO. Namun AMNO yakin boleh menang PRU 15 dek kerana perpecahan yang berlaku di dalam PH. Menarik ni. Pandangan. Tidak akan ada satu parti pun yang akan mendapat simple majority 112 kerusi. Soalannya, apakah PH masih tidak akan bekerjasama dengan parti-parti pembangkang lain untuk menjatuhkan AMNO dan sekutunya? Huh, soalan yang eh mungkin menarik soalan. Mungkin ini. dia orang parti ini kot. Ha? Uh -huh. uh, saya fikir begini ya, saya nak jawab secara mendalam uh, itu mungkin akan mengganggu beberapa proses sedang berlaku sekarang ni. Karena saya yakin bahawa di peringkat pekat harapan sedang, sedang berlaku perbincangan demi perbincangan yang terbaru pimpinan pekat harapan berhimpun di Seremban untuk satu retreat mencari jalan ke depan bagaimana untuk mengurus uh, apa dipanggil sebagai koalisi ini gabungan pekat harapan bagaimana nak mengurus gabungan pekat harapan kita mempunyai empat parti sekarang ini uh, keadilan DAP Amanah dan APKO di Sabah. apakah perlu ditambah ini perkara yang sedang dirundingi dan dibincangkan secara bersama eh? Uh, bagaimana electoral pact dia Bagaimana uh, gabungan pilihan raya yang akan datang Kalau kita masih ingat 2008 Tahun 2008 ketika kita menafikan 23 majoriti Barisan Nasional buat pertama kali Tidak ada gabungan yang sah Tidak ada gabungan yang rasmi sebelum daripada pilihan raya Waktu itu adanya persefahaman Maknanya kawasan yang ditandingi oleh keadilan tidak akan ditandingi oleh PAS ataupun DAP. Kawasan DAP, parti lain tidak akan masuk. Kawasan PAS, parti lain tidak akan masuk. Ada persefahaman. Cuma bila kita berjaya menang dengan 2 per 3, uh, menafikan 2 per 3 majoriti pada nasional, maka timbullah satu pandangan untuk diwujudkan gagasan pakatan rakyat. Itu satu contoh yang kita boleh buat. Ya. Electoral understanding atau persefahaman uh, uh, pilihan raya. Eh, yang boleh dibuat sebelum dari pilihan raya. Yang sedang berlaku sekarang ini adalah gabungan rasmi Gabungan rasmi sebelum pilihan raya Apakah ianya wajar dikembangkan? Ha, ini sedang dibahaskan Apakah perlu ada satu logo yang baru? Ini sedang agak disedi bahaskan Kerana logo lama Gambarannya Perdana Menteri yang lama kan? Tuan Dr. Mahathir Tuan Dr. Mahathir Jadi perlu ada gambaran yang baru Kerana untuk merasmikan bahawa okay, Calon kita yang akan datang Tidak lain tidak bukan Datuk Sianwar Mungkin logonya harus berbeza jadi, perkara-perkara ini, dinamika ini sedang berlaku sekarang di dalam Pagatan Harapan. Jadi, untuk saya ulas dengan lebih uh, mendalam dan detail, saya fikir uh, bagilah masa kepada sedikit kepada pimpinan. Mereka punya kebijaksanaan. mereka Kita telah lihat uh, hasil pilihan raya di Melaka, Johor, ya, mungkin juga di Sarawak. Uh, kerana Sarawak itu mungkin akan ada gambarannya terhadap warisan di Sabah. Kan? Jadi, perkara-perkara ini harus Dirundingkan dengan baik Cuma saya sebagai anggota biasa sekarang Saya bukan lagi sebagai pimpinan Utama di dalam parti Apatah lagi dalam PH Sebagai anggota yang kerdil ini Saya melihat dan meminta Semua pimpinan Yang tidak menyokong AMNO dan Perasaan Nasional dan sekutu dia Mari sama-sama kita cari jalan Untuk memperbetulkan Keadaan ini Kerana ianya bukan sekadar Oh dalam Pakatan Harapan kita ada pengusi Pakatan Harapan namanya Datuk Sianua Oh kita harap pada dia tak boleh. Kita harus punyai agenda keinginan dan juga harapan untuk menghidangkan kepada rakyat Malaysia. Inilah gambaran kerajaan baru yang akan menaikkan imej negara dan memperbetulkan segala kesilapan dan kepecangan yang telah berlaku sekarang. Negara ini sedang berhadapan dengan krisis. Akui fakta itu. Cari jalan untuk menyelesaikan. Mudah-mudahan dengan penyelesaian itu yang akan mendapat manfaat ni adalah al-rayan. Ada Dan saya seru ni kerana saya tahu bahawa ini akan disiarkan melalui semua channel uh, pakatan. Uh, sudah sewajarnya kita mencari jalan tengah, jalur ataupun dalam istilah Indonesia poros tengah kan, eh, untuk menggabungkan kesemua fraksi ya. Yeah. ke semua parti ya. Yeah. yang mendepani satu agenda dan apa yang perlu kita lakukan kalau ikut pengalaman Jerman tadi kita fresh saya dapat daripada diskusi tadi duduk bincang tulis dan janji ini perkara-perkara yang akan kita lakukan takkanlah dalam keadaan kita menyerang barisan nasional amno bawa mereka ni gila kuasa dan sebagainya kita pun nak sama gila kuasa no the answer is no kan ada kumpulan parti yang mungkin dapat 2-3 portfolio uh, Yang sesuai dengan mereka 2-3 lagi portfolio Jadi jangan kita tamak kan? Sebab tu kita ingin ingatkan pimpinan Kata-kata keramat daripada Pejuang India Mahatma Gandhi Apa dia sebut? The world is enough For everyone's need But the world is not enough For everyone's greed So yang ini Pandangan ikhlas daripada saya kalau saya salah saya minta maaf jangan hantar surat tunjuk eh, sebab disiplin juga kan. <SILENGALAN> <Ini> pandangan <SILENGALAN> yang pada saya okay, okay. harus kita cerakinkan secara objektif. Terima kasih, Said. Okey, saya ada lagi satu soalan ada selas. Lagi selas. Saya ada satu soalan Ada satu la la selas eh. Tadi Dato' Seri ada menyebut eh Dato' Seri merupakan ahli biasa eh. Saya baru teringat Dato' Seri bertanding pada pemilihan keadilan yang lalu. Ya. Yeah. Uh, bertanding ketua uh, cabang. <tuh> yeah. Tewas. Mm. Naik presiden pun tewas. Yeah. Dan keadilan sudah pun selesai melengkapkan uh, pemilihan eh. Uh, kita ada jawatan presiden, timbalan presiden, naib-naib presiden MPP, yeah. uh, kemudian wanita, kemudian AMK Di seluruh cabang, 222 cabang dan sebagainya um, Okey, Saya nak tanya begini Adakah uh, keadilan uh, bersedia berdepan dengan pilar raya umum yang ke-15 Dengan pasukan baru ini Dan mungkin Datuk Sri ada pandangan uh, berkenaan tentang hal ini. Ya, rumah dah siap pahat jangan berbunyi saya. <laughs> jadi kita harus berikan tumpuan kepada perkara yang menjadi keutamaan, ya. Eh? Apakah anggota parti keadilan sekarang dah lebih satu juta anggota? Setuju dengan semua? Saya yakin tidak. Kan? Kita sudah menjadi mass party. Parti masa. Bila saya sebut pasal parti masa, kita berdepan dengan pelbagai kerencaman kan. Apatah lagi kita pada pagi kaum. Jadi, saya nak sebut begini ya. Keadilan ini kalau kita lihat dari segi disiplin dia, setiap kali pemilihan parti memang a Z. A itu sebab masing-masing nak jawatan, kan? Dan mereka sanggup bersungguh-sungguh untuk menang tu kan. Jadi the drive, the motivation itu bagus. Tetapi post daripada pemilihan itu, saya lihat dalam sejarah eh uh, perhimpunan PH sambutan hari Malaysia di Kuala Pilah eh? yang Kuala Pilah ni bukan tempat sesiapa bukan tempat production bukannya tempat menteri besar satu tempat yang berbeza tapi tengok sambutannya luar biasa jadi saya fikir kawan-kawan uh, saya di dalam keadilan saya juga kalah adakah saya puas hati tentulah saya tak puas hati sebab kalah kan tapi kita letak dulu di belakang kita cari jalan untuk memperbetulkan SAF merapatkan SAF dan kita tumpu uh, kalau tidak ada pilihan raya bulan 7 tahun depan atau bulan 8 tahun depan okey, kita ada masa untuk betulkan parti tapi kalau pilihan raya waktu terdekat kita tidak boleh uh, orang kata berlengah we have to be on the ground running berlari untuk pastikan mesej kepada rakyat sampai rakyat kembali yakin kepada kata harapan dan mereka keluar mengundi kali ini dengan harapan yang tinggi kita menjadi kerajaan dan akhirnya kita memberikan pulangan ataupun menyempurnakan harapan mereka for the first time sejak Merdeka tahun 1957. Baik, Datuk Seri. Saya rasa uh, kita dah pun bersiaran uh, satu jam lebih. <laughs> dan ini soalan-soalan yang dan Datuk Seri berjaya menjawab dengan saya. Terima kasih juga kepada pembantu-pembantu uh, saya yang bertanya soalan di media sosial, di dalam Facebook di dalam YouTube dan sebagainya ini meringankan beban saya. Terima kasih banyak-banyak. Okey, untuk Datuk Seri. Kesimpulan kepada tajuk kita pada malam ini. Kekalahan PHD Melaka Johor yakinkan AMNO menang PR 15. Ya. Arak-arak kelapa puan tidak puan kelapa Bali. Kalau tidak kerana perjuangan, tidak saya datang kemari. Mesej yang ingin saya sampaikan adalah kita mesti terus berjuang selagi kita belum mencapai objektif musuh ingin yakin kita biarkan dia yakin kita bagi dia segala keyakinan tetapi yang penting tu adalah waktu pilihan raya rakyat yang memberi sokongan kepada kita pada PRU yang lepas harus keluar dan memberikan sokongan semula ditambah dengan pengundi-pengundi yang baru ini Tumpuan kita adalah pengundi baru Yang 18 sampai 21 saya yakin mereka mempunyai minat Tetapi mungkin di, di, di dalam keadaan mereka mempunyai minat Kita tidak sampai kepada mereka Jadi saya fikir dinamika pengundi baru ini berbeza Saya minta pimpinan tumpu insyaAllah Saya yakin dengan usaha yang kita lakukan secara sistematik sekarang ni Saya tengok sekarang ni sedang berlaku perundingan demi perundingan dalam PH I'm pretty confident insya-Allah. Kita kali ini jauh lebih bersedia uh, untuk berdepan dengan pelayar. Ya waktu dulu pemimpin kita berada dalam penjara, uh, sukar untuk kita buat beberapa keputusan. Sekarang ni semua dah berada di atas meja rundingan. Buatlah keputusan yang terbaik. Kita mesti letakkan kepentingan negara mengatasi kepentingan parti-parti uh, politik. Baik, terima kasih Datuk Seri. Uh... Uh, yang bersama-sama dengan uh, saya dan juga rakan-rakan di -rakan dalam studio ini uh, untuk kita menjayakan program uh, kerusi hangat ni. Kerusi hangat ni dia adalah uh, tempat di mana kita nak uh, menemu ramah atau menemu bual ada di parlimen khususnya yang pernah menjawat sebagai menteri ataupun timbalan menteri untuk kita bertanya soalan-soalan yang pedas sikit. Saya mohon ampun dan maaf okay. sekiranya soalan saya ini agak <laughs> agak pedas sedikit <laughs> huh? ya. tapi untuk Sri Sporting saya okey. <laughs> um, dan sebelum saya nak menutup uh, program kita pada malam ini Saya nak bacakan satu potong hadis eh. Hadis kegemaran saya Hadis sahih riwayat Ibnu Majah Bagi tujuan muhasabah bersama Akan datang tahun-tahun yang penuh penipuan dan tipu daya Kata-kata pendusta dibenarkan Dan didustakan percakapan orang yang benar Maka akan berkata-katalah golongan Al-Ruwaybidah Maka Rasulullah SAW ditanya, SAW. siapakah golongan Al-Rabidah? Maka jawab baginda, orang yang bodoh lagi fasik berbicara mengurus berkaitan perkara umum yang besar. Saya sekali lagi mohon ampun dan maaf uh, sepanjang saya mengendalikan sesi ini terdapat kata-kata saya ataupun soalan saya menggoreskan hati dan perasaan saudara-saudara yang sedang menonton khususnya dan juga yang teristimewa buat Datuk Seri sendiri. Ha, soalan saya ini pedas sedikit. saya minta maaf banyak-banyak. Terima kasih. Walau bagaimanapun saya ucapkan. Segala puji-pujian itu kita panjatkan kesyukuran kita kehadiran Allah Subhanahu SWT. Tuhan semesta alam. Dan segala kemaksiatan, kejahatan, kebatilan, kemusnahan, kegagalan itu kita tujukan kepada kerajaan yang mengkhianati mandat rakyat kita berjumpa lagi insyaallah di lain waktu pada minggu depan salam hormat daripada saya assalamualaikum selamat malam i love you